Baik, perkembangan sukan dua jagoh berbasikal trek negara, Muhammad Azizul Hasni Awang dan Muhammad Syah Firdaus Sahrom berjaya meraih penama 1-2 dalam acara pecu dalam kejohanan berbasikal trek Elite Victoria di Australia. Ia sekaligus meletakkan mereka di landasan tepat menjelang sukan Olimpik Tokyo. Pada kejohanan yang berlangsung di Velodrome Pusat Sukan Antarabangsa Darab in Melbourne itu, The Pocket Rocket Men menewaskan pelumba Brunswick Cycling Club Mace Colson pada peringkat suku akhir sebelum menyingkirkan bekas juara kirin remaja dunia Conor Rollier di separuh akhir. Manakala Syah Firdaus pula menewaskan dua pelumba Blackburn, Sean Cleary dan Sam Gallagher masing-masing di suku akhir dan separuh akhir. Kedua-dua pelumba negara itu yang berpangkalan di Melbourne menjalani latihan di bawah kendalian Ketua Jurulatih John Beazley sebagai persiapan kesukan Olimpik Tokyo. Azizul Hasni merupakan harapan untuk meraih emas pertama Malaysia di temasya berkenaan.